Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini kita akan buat revision untuk chapter 4 iaitu Chemical Bonding for Chemistry EC 015. So topik chemical bonding ni dimasuk dalam soalan nombor 3 untuk paper PSPM 1. So total markah yang diperuntukkan adalah 17 markah and you are advised to spend about 25 minutes to answer this question. Okay, untuk kita overview sikit untuk topik chemical bonding ni, kita ada 5 subtopik. Subtopik yang pertama 4.1 iaitu Lewis structure, 4.2 molecular shape and polarity, 4.3 orbital overlap and hybridization, 4.4 intermolecular forces and the last one 4.5 metallic bond. So kita akan masuk one by one setiap subtopik dan kita akan tengok contoh soalan PSPM yang dia boleh tanya. Okay, kita masuk dulu untuk 4.1 iaitu Lewis structure. So untuk paper PSPM 1, dia akan cover untuk arah C3 dan C4. Jadi yang ni antara 5 learning outcome yang boleh ditanya dalam subtopik 4.1. So learning outcome yang pertama, karakteristik formation untuk ionic, covalent dan juga dative. Yang kedua untuk drawing Lewis structure for single, double and triple bond. Yang ketiga untuk determine 4-point charge and most plausible Lewis structure. Yang keempat, section of octet rule. Kita ada 3 section of octet rule. Incomplete octet, expanded octet dan juga odd number electrons. Dan yang kelima adalah concept of resonance. Okay, kita masuk kepada example 1. Untuk example 1, kita akan cover untuk draw Lewis structure, exception of octet rule dan juga formation of bond. Okay, so untuk example 1, okay, kamu diberi ammonia and boron trifluoride covalent bonds. Covalent compound, so ammonia and boron trifluoride react to form NH3BF3 molecule. So the question asks you to explain why ammonia obeys the octet rule. Okay, kenapa ammonia di obey octet rule but boron trifluoride does not? Okay, yang kedua, this will show the formation of NH3BF3 molecule using Lewis dot symbol and label the bond form. So untuk soalan ni, diberi ammonia dan juga boron trifluoride. So tips yang pertama yang kamu kena buat adalah draw Lewis structure. So selepas kamu dah draw the most plausible Lewis structure, then baru kamu boleh ditentukan exception of octet rule yang wujud untuk central atom. Okay, yang ni khas untuk central atom. Okay. Then kalau dia punya electron surrounding the central atom tu cukup 8, which mean dia complete octet. Tapi kalau dia kurang daripada 8 elektron, so dia adalah incomplete octet. Dan kalau lebih daripada 8 elektron, so dia adalah expanded octet. Dan untuk soalan yang kedua, kita akan tengok tentang formation of bond. Formation of bond ni kita ada 3 lah. So formation of bond, yang pertama kalau dia between metal dengan non-metal, so dia akan membentuk ionic bond. Kalau dia between non-metal and non-metal, so dia akan membentuk covalent bond dan juga dative bond. So untuk soalan ni kita akan tentukanlah selepas kita dah draw structure, so kita tengok dulu ammonia and boron trifluoride, dia punya bonding yang terbentuk adalah ionic, covalent ataupun dative bond. Tapi kalau untuk dative bond, dia melibatkan sharing of electron. Tapi dia ada karakteristik lah. Kalau untuk dative bond, satu atom at least kena ada lone pair and another one dia akan react dengan atom yang incomplete octet. Okay, so kita start dengan NH3. So bila kamu draw structure, kamu akan dapat NH3, bentuk dia adalah trigonal pyramidal. Then untuk BF3, kamu akan dapat bentuk dia, yang ni the most plausible Lewis structure yang kamu akan dapat lah, adalah trigonal planar. So bila kamu dah draw dia punya plausible Lewis structure, then kamu tentukan electron surrounding the central atom. So untuk ammonia, surrounding the central atom dia ada 1 lone pair tambah dengan 3 bonding pair. So total elektron yang ada adalah 8 elektron. So bila 8 elektron, which mean dia adalah complete octet.
Tapi untuk boron trifluoride, sekeliling central atom dia cuma ada 6 elektron, which mean kurang daripada 8 elektron. So bila kurang, so dia adalah incomplete octet. So that's why tadi dia kata ammonia dia obey octet rule, tapi boron trifluoride dia does not obey the octet rule sebab dia ada less than 8 elektron. So kat sini kalau kamu tengok markah yang kita boleh bagi, yang pertama dari segi structure, yang kedua kamu explain benda ni. Okay, then markah yang ketiga untuk boron trifluoride dan explanation dia lah. So total kat sini 4 markah. Okay, then seterusnya yang kedua dia suruh show formation of NH3BF3. Okay, untuk NH3BF3, so kalau kamu tengok dia kombinasi antara NH3 iaitu ammonia. So bila tengok dekat ammonia, dekat N tu sendiri dia ada satu lone pair. So dia react dengan boron trifluoride. Untuk boron trifluoride, dekat boron tu dia adalah incomplete octet. Maksudnya kat sini, boron dia tak octet. So bila tak octet, dia perlukan elektron untuk achieve the octet configuration. So apa yang dia akan buat, lone pair daripada N dia akan share dengan boron. So bila dia share kat sini, so both electron come from one atom only. Maksudnya dua-dua elektron ni datang daripada N. So N adalah non-metal, boron non-metal. So bila dia share, dia akan membentuk dative bond. Beza dengan covalent. Covalent dia sharing 1-1. Maksudnya satu atom ada satu elektron, another one ada satu elektron, share, dia akan membentuk covalent. Tapi kalau both electron come from one atom only, so yang tu adalah dative bond. So dia akan membentuk NH3. So arrow dia kat sini kalau kamu tengok daripada N dia akan ke arah B. Okay, so labelkan kat sinilah yang terbentuknya dative bond. So kat sini ada satu markah. Okay, ni untuk soalan example 1. Okay, then seterusnya kita tengok example 2. Untuk example 2 kat sini, dia nak explain. Dia suruh kamu explain reaction between fluorine dengan oksigen. Maksudnya yang pertama, fluorine react dengan oksigen. Yang kedua, fluorine react dengan sulfur. Kalau fluorine react dengan oksigen, so dia akan membentuk OF2 sahaja. Tapi kalau dengan sulfur, dia akan membentuk 3 molekul. SF2, SF4 dan juga SF6. Then dia nak explanation kenapa benda ni berlaku. Okay. First step untuk soalan macam ni, sama juga kena draw the most plausible Lewis structure dulu. Yang ni yang penting. Lepas kamu dah draw the most plausible Lewis structure, kamu tengok the position of atom. Oksigen kedudukan dia kat mana? Sulfur kedudukan dia kat mana? Then bila dah dapat dia punya kedudukan, dia baru relate dengan exception of octet rule. Okay. First kita draw dia punya Lewis structure, OF2. So bila kamu draw, kamu akan dapat bentuk dia band. Okay, seterusnya kita akan tengok SF2. SF4, bentuk dia seesaw. Dan FS6 bentuknya octahedral. Okay, dan kita cari perbezaan dia. Kalau untuk OF2 dia hanya boleh form satu molekul je. Oksigen dekat sini sekeliling dia dah complete 8 elektron. Okey, untuk sulfur, SF2, SF4 dan juga SF6. Okey, kalau untuk SF2 dia ada 8 elektron surrounding the central atom. SF4 dia ada 10 elektron. SF6 dia ada 12 elektron.
Maksudnya kat sini sulfur dia boleh form lebih daripada 8 elektron. Maksudnya dia boleh expand the octet. Tapi kalau untuk oksigen dia hanya boleh 8 elektron saja, so dia cannot expand. So kenapa ni berlaku? So kalau kamu tengok kedudukan dia. Okey, untuk oksigen dia berada di period 2. Period 2 dia cuma ada 2s and 2p orbital. Okay, there has no d orbital. Whereas for sulfur is in period 3. So bila dia berada period 3, so dia boleh ada 3s, 3p dan juga 3d. So maksimum elektron yang dia boleh isi adalah 18 elektron. Disebabkan adanya d orbital. Itu perbezaan dia. Okey, seterusnya kita tengok example 3. Okey, untuk example 3, yang ni dia cover learning outcome berkaitan dengan resonance, formal charge dan juga draw Lewis structure. Okey, kamu diberi azide ions N3- dan azide ion ni dia kata diwujud dalam several resonance form. Okey, soalan yang pertama, dia nak kamu draw possible resonance structure for azide ion. Then daripada resonance structure yang kamu dah bina tu, then dia nak ditentukan formal charge, then select the most stable structure. And the last one yang using Lewis structure, explain why azide ion exists whereas trifluoride ion does not exist. Okay, so first kita kena draw dulu dia punya resonance structure lah. Untuk N3- ion. So untuk resonance kamu akan dapat 3 structure. Okay, ni structure yang pertama. Okay, labelkan. Then structure yang kedua. Then structure yang ketiga. Labelkan setiap structure ni nah. Okay, so daripada sini, okay, kita dah draw dia punya Lewis structure. Ingat balik step nak draw Lewis structure lah, total out valence elektron, then susun kedudukan atom, okay, then completekan setiap atom sampai octet. Then daripada sini kita nak guna formal charge untuk tentukan the most stable structure. So untuk structure yang pertama, N sebelah kiri ni kita akan dapat dia punya formal charge -1. Yang tengah +1, sebelah kanan -1. So yang ni kosong, +1, -2. Ni -2, +1, kosong. So antara ketiga-tiga structure ni, yang mana yang kita nak tentukan the most stable structure, kamu kena cari yang lowest formal charge. Maksudnya yang ada lowest formal charge. Kalau formal charge kamu, dia wujud dalam figure 2, maksudnya kalau 2 tu dia dah dikira high formal charge. Dia mesti 1 ataupun kosong. Okay, so untuk kat sini, the most stable structure yang kita ada adalah structure 1. Okay, seterusnya daripada sini dia tanya, soalan tanya using Lewis structure, explain why N3- ion exists tapi F3- ion does not exist. Okay, kita draw dia punya structure dulu. Kalau N3-, so kita akan select the most stable lah. So kita ada N double bond N. Okay, dan seterusnya kalau trifluor, kamu akan dapat bentuk dia. Okay, so untuk boron trifluoride ni, kalau kamu tengok dekat central atom dia, dia ada 10 elektron. Elektron, maksudnya kat sini dia expanded octet. Tapi untuk fluorine is in period 2. So bila dia period 2, there has no d orbital.
So bila dia tak ada d orbital, maksudnya dia tak boleh ada lebih daripada 8 elektron. So that's why trifluoride ion does not exist. Okay, seterusnya example 4. Okay, example 4 ni pun tentang resonance structure. Dia kata explain, dia nak explanation daripada 3 possible resonance structure OCN minus below. 3 is the best structure. So macam mana kita nak explain? Okay, dia bagi kat kamu structure dalam bentuk macam ni. So daripada structure ni, kamu kena completekan setiap atom sampai octet. So untuk oksigen dia baru ada 24 elektron. So nak octetkan dia, kamu kena tambah lone pair. Sama juga untuk N. Ni structure 1. Itu structure 2. Dan untuk structure 3. Okey. So daripada sini kita tentukan formal charge. 0, 0, negative 1. Positive 1, 0, negative 2. Negative 1, 0, 0. So kalau kamu tengok structure 1 and structure 3 adalah stable structure. Tapi kenapa the best structure is structure 3? Okay, sebab kalau kamu tengok kedudukan. So kedudukan negatif untuk structure 1 dekat nitrogen. Kedudukan negatif dekat structure 3 adalah dekat oksigen. So compare nitrogen and oxygen, oxygen is more electronegative. So that's why kita akan pilih structure 3 as the best structure. Reason dia because the negative charge is located on oxygen, which is more electronegative atom. Okay, seterusnya kita masuk 4.2. Untuk 4.2 ada 3 linear outcome yang cover untuk C3 dengan C4. Iaitu yang pertama kita nak predict dan explain shape of molecule dan juga bond angle. Yang kedua nak explain bond polarity and dipole moment. Yang ketiga kita nak deduce polarity based on shape dan juga resultant dipole moment. So tengok example yang kelima. So untuk example yang kelima ni dia bagi 3 molekul PCl3, PCl5 dan juga POCl3. Daripada 3 molekul ni dia nak kamu draw Lewis structure and name the shape based on molecular geometry. Dan daripada situ predict bond angle dan juga deduce the polarity. Okay. So kita diberi 3 structure PCl3, PCl5 dan juga POCl3. So daripada sini PCl3, so bila kita draw kita akan dapat bentuk dia trigonal pyramidal. Okay. PCl5 trigonal bipyramidal. Dan juga POCl3 tetrahedral. Okay, then punya shape dia ini trigonal pyramidal. Ini trigonal bipyramidal. And the last one adalah tetrahedral. So dari segi bond angle untuk trigonal pyramidal, asal dia ada 4 electron pair. So 4 electron pair adalah mewakili tetrahedral. Tapi disebabkan wujudnya satu lone pair, so dia ada repulsion.
Berdasarkan Vesper teori, dia kata repulsion antara lone pair dengan lone pair adalah yang paling strong. Okay, compared to lone pair bonding, and the last one, the weakest adalah bonding and bonding. So bila ada repulsion kat sini, so bond angle dia akan kecil. So dia akan jadi less than. Kalau untuk trigonal pyramidal, so bond angle dia akan jadi less than 109.5 degree ataupun lebih tepatlah 107.3 degree. Untuk PCL5, dia punya bond angle dia ada dua. Satu, kalau kamu tengok bond angle yang dekat ni. So, bond angle yang pertama adalah 90 degree. So, bond angle yang kedua adalah dekat tapak dia. Okay, sini. So, yang ni adalah 120 degree. So, untuk tetrahedral pula, dia punya bond angle dia kat sini adalah 109.5 degree. Dan daripada ketiga-tiga ni disuruh tentukan polarity. Okay, nak tentukan polarity, ingat nak tentukan polarity kena draw dalam bentuk molecular geometry. Mesti draw dalam molecular geometry. Baru kamu boleh tentukan polarity dia. Sama ada dia punya dipole moment nak cancel out each other ataupun tidak. Okay, untuk kes ni, kalau kamu tengok, untuk PCl3, P dengan Cl akan tarik elektron sebab dia lagi more electronegative atom. So bila dia tarik elektron, so resultant ke arah dia, then kita ada resultant dipole moment lah. So bila ada resultant dipole moment, maksudnya dia ada nilai untuk mu. So mu dia not equal to 0. So bila not equal to 0, so dia adalah polar molecule. Okay, compare dengan PCl5, so semua Cl yang akan tarik. Sebab Cl is more electronegative compared to phosphorus. So bila ditarik dalam keadaan yang symmetry, so dia has no dipole moment lah. No value for dipole moment. So dia adalah non-polar molecule. Then untuk PCl3 pula, P dengan Cl, bond ni polar. So dia ada 3 bond yang Cl akan tarik. Satu lagi oksigen akan tarik. Tapi kat sini oksigen dia less electronegative compared to chlorine. So jadi dia ada resultant dia. So mu dia not equal to 0. So dia adalah polar molecule. Okay. Okay, seterusnya kita tengok example 6. Example 6 dia nak cari shape of this F5 molecule differ from NIF5. Okay, so first draw Lewis structure. Okay, then kita tengok dia punya electron pair yang ada di sekeliling central atom. Then tentukan molecular geometry. Okay, so PF5 dan juga IF5. Okay, untuk PF5 kamu akan dapat dia punya Lewis structure dia adalah trigonal bipyramidal. Maksud untuk IF5 kamu akan dapat bentuk ni adalah square pyramidal. Okay, dah ada satu lone pair dekat iodine. So sekeliling kita akan ada 5 electron pair. So bila 5 electron pair, so bentuk dia akan jadi trigonal bipyramidal. Okay, 5 electron pair maksudnya 5 adalah bonding pair. Tapi untuk IF5 minus, so kamu ada kat sini 2, 3, 4, 5, 6 electron pair. So dalam 6 electron pair tu kita ada 1 lone pair dan juga 5 bonding pair. So bentuk dia akan jadi square pyramidal. Okay, disebabkan bilangan electron pair yang berbeza, so that's why dia punya shape pun akan berbeza. Okay, seterusnya kita tengok 4.3 orbital overlap dan juga hybridization. Okay,
Untuk orbital overlap dengan hybrid, kita ada dua learning outcome yang kita akan cover. So yang pertama tentang formation of hybrid. Kita ada 5 jenis hybrid, iaitu SP, SP2, SP3, SP3D dan juga SP3D2. Dan yang kedua, kita nak illustrate hybridization untuk central atom sahaja dan juga draw overlapping orbital. So kita tengok example yang ketujuh, example 7. Untuk example 7 ni, kamu diberi glycine. Okay. Dan daripada sini soalan minta untuk kamu state dan types of hybrid. Maksudnya state type of hybrid ni sama ada SP, SP2, SP3, SP3D ataupun SP3D2. Dan untuk carbon, nitrogen and oxygen, which means semua ni adalah untuk central atom. Dan daripada sini kamu kena draw and label overlapping orbital dan juga labelkan sigma dan juga pi bonds. Okay. So, bila dibagi kat kamu untuk glycine, kamu kena draw dia punya structure. Dia bagi kat kamu NH2, CH2, COOH. So, kamu tengok kat sini. Bila ada hidrogen kedudukan dia mesti sebagai terminal atom. Hidrogen tak boleh jadi central atom. Dia tak boleh duduk di tengah-tengah. So means kat sini N dia akan connected to C, akan connected kepada satu lagi C. Dan bila dia ada COOH, kedudukan dia akan jadi C double bond OOH. Okay. So daripada sini kita expand dia punya structure. NH2 kita letak dekat nitrogen, 2 hidrogen kat sini. Then CH2. Dan kita ada C double bond OOH. Okay. So bila dah dapat structure untuk glycine ni, kamu kena octetkan setiap atom. So cara nak octetkan atom tu, kita akan letak lone pair. Untuk N, so dia dah ada 2, 4, 6 kecuali hidrogen ya. Hidrogen saja yang tak perlu octet. So N kita akan lengkapkan dia dengan letak lone pair. Untuk oksigen kita perlu letak 2 lone pair. Okey. So daripada sini kita kena tentukan hybrid untuk setiap satu. Okey. Untuk hybrid, yang perlu hybrid adalah yang pertama central atom. Yang kedua, ada case terminal atom pun kita perlu hybrid dengan syarat terminal atom tu dia ended with double ataupun triple bond. Maksudnya dia ada pi bond ataupun dia ada charge. Maksudnya formal charge dia not equal to 0. So bila formal charge dia bukan kosong, so jadi kita kena hybridkan dia. Untuk kes ni kita ada 2 oksigen, so kita labelkan oksigen 1, oksigen 2. Okay, then tentukan type of hybridization lah. Nak tentukan type of hybrid, kamu kena refer kepada bilangan number of electron pair. Okay, so tengok balik, kalau dia ada 2 electron pair, which means dia akan ada hybrid SP. Kalau 3, SP2 and so on lah. Okay, so kita tengok yang pertama untuk nitrogen. Untuk nitrogen kat sini, dia ada 1, 2, 3, 4 electron pair. Which means nitrogen, dia ada hybrid dia SP3. Karbon kita ada 2, so kita akan letak karbon 1 dengan karbon 2. So untuk karbon 1, dia punya hybrid dia ada 1, 2, 3, 4, so SP3. Untuk karbon 2, double consider as one bonding pair. So dia ada 2, 3, so jadi SP2. Untuk oksigen 1, dia punya type of hybrid 1, 2, 3, so SP2. Dan untuk oksigen 2, kita ada SP3. Dan daripada type of hybrid ni, kita akan draw dia punya orbital overlapping. Okey, untuk draw dia punya orbital overlapping, okey, letak balik dia punya NH2. Okey,
kita dah tentukan dia punya hybrid dia. So untuk N, kita akan buat hybrid proses. So ground state dia kita akan ada 2s2 2p3. Okay, then dia punya hybrid dia, kita tak perlu move elektron sebab kat sini ada satu lone pair. Okay, so bila dia ada satu lone pair, then kita terus masuk kepada hybrid state lah. Hybrid dia adalah sp3. So satu lone pair 3 sigma. Yang kita hybrid dia akan jadi sigma bond. Yang ni adalah lone pair. Okay, ni semua sigma bond. Dan seterusnya kita tengok untuk carbon 1. Okay, untuk carbon 1, dia punya ground state dia kita ada 2s2 2p2. Okay, then untuk carbon 1, dia tak ada lone pair dekat sekeliling dia. So bila tak ada lone pair kat sekeliling dia, elektron dekat 2s ni kita kena promote masuk kepada 2p orbital. Kita kena pisahkan dia. Kalau kamu biarkan macam ni, dia akan jadi lone pair. So bila kita pisahkan dia, kita akan masuk excited state lah. So untuk part ni, satu elektron dia akan move kepada 2p. So kita akan ada 2s1 2p3. Okay, dan dia punya hybrid dia adalah sp3. Dan semua yang hybrid ni dia akan jadi sigma bond. Okay, that's why sekeliling C1 dia ada 4 sigma bond. Okay, seterusnya C2. Okay, untuk C2 dia punya ground state dia 2s2 2p2. Okay, untuk C2 dia tak ada lone pair juga, so jadi kita kena pisahkan elektron promote ataupun excite dia masuk kepada 2p orbital. So dekat excited state kita akan masukkan 2p orbital dan hybrid dia akan jadi sp2. 1, 2, 3 dan ada satu unhybridized 2p orbital. So, yang unhybridized dia akan jadi pi, yang hybrid dia akan jadi sigma. That's why kat sini kita ada 1, 2, 3 sigma, 1 pi. Okay, seterusnya untuk oksigen. Okay, oksigen 1, ground state dia kita ada 2s2, 2p4. Okay, untuk oksigen 1 ni kita ada 2 lone pair. So, maintainkan 2 lone pair ni dan dia ada 2 sigma. Then hybrid dia adalah sp2. So, terus masuk pada hybrid state. sp2, 2 lone pair, 1 sigma and 1 unhybridized 2p orbital. And the last one kita ada oksigen 2. Okay, so hybrid dia semua. Dia akan hybrid sp3. So maksudnya kita ada 2 lone pair, 2 sigma. Okay, kat sini kita ada 2 lone pair, 2 sigma. Dan untuk hidrogen kita tak hybrid, kita just letak dia punya ground state saja iaitu 1s. So daripada sini kita akan buat orbital overlap. Okay, untuk orbital overlap kita akan draw start daripada NH2. Tadi kita draw balik CH2, C double bond OOH. Okay, kita akan draw based on hybrid dia lah. sp3, sp3, sp2, sp2, sp3. So nak draw dia untuk NH3, sp3. So sp3, tengok balik dia punya molecular geometry dia adalah tetrahedral. Okay, then kita ada hidrogen, 2 hidrogen. Then dia attach dengan carbon, so carbon sp3. Okay, kat sini kau boleh labelkan dia lah. So kat sini nitrogen, sini carbon 1. Okay, dan daripada carbon 1 dia ada 2 hidrogen. Then dia attach dengan sp2. So daripada carbon 2 ni sp2, dia attach dengan oksigen 1, bentuk dia adalah sp2 juga. Then oksigen 2 sp3. Dan daripada oksigen 2 attach dengan
hidrogen. Okey, ini semua adalah hidrogen. Okey, dan kita letak kedudukan lone pair. Masukkan elektron. Dan labelkan lone pair. Okey, seterusnya kita ada labelkan sigma. Okey, daripada sini kita nak buat pi bond. So, pi wujud kat C2 dan juga O1. So, dalam bentuk 2p orbital. So, kat sini kita akan bentuk pi, dia ada 1, 2 elektron dan labelkan 2p orbital. Dan setiap loops ni kita kena labelkan lah. 1s orbital. Dan yang ni sp3. Semua kena labelkan. sp2 untuk carbon 2, setiap loops dia, setiap kelopak. sp3 untuk oksigen 2 dan sp2 untuk oksigen 1. Okey. So yang ni contoh untuk example 7 lah. Dan seterusnya kita akan tengok contoh untuk example 8. Okey, untuk example 8 ni, kalau kamu tengok dia nak sama juga macam example 7 tadi. Dia nak hybrid untuk central atom SF4 using orbital diagram. So kena buat hybrid process lah. So first step kat sini kamu kena draw Lewis structure. The most plausible Lewis structure. Lepas tu dia nak show label overlapping orbital. So yang kedua kamu kena determine dia punya electron pair, dia punya molecular geometry dia, daripada situ dan juga type of hybrid. Then kamu kena buat hybrid process untuk central atom dan juga untuk terminal lah F. Hybrid ni hanya untuk central atom saja nah. Sebab bila kita draw Lewis structure, kamu akan dapat SF4 ni bentuk dia adalah seesaw. So jadi hanya central atom saja yang kita akan hybrid. Okay, then the last one baru kita draw orbital overlap dan juga label. Okay, ini kamu boleh cuba buat lah. Okay, seterusnya kita akan tengok intermolecular forces. Untuk intermolecular forces, kita ada dua outcome yang akan kita cover, iaitu factor the influence van der Waals forces dan juga hydrogen bond, dan relate effects of hydrogen bond untuk boiling point, solubility dan juga density of water. Okay. Contoh kita boleh tengok example 9. Saya akan bagi guidelines dekat kamu macam mana kita nak buat. So untuk boiling point BH3, dia bagi BH3, NH3 dan juga PH3. Dia ada 173 Kelvin. Ni dia punya nilai boiling point dia. 240 Kelvin dengan 185 Kelvin. So kalau tengok kat sini, NH3 adalah yang paling tinggi dia punya boiling point lah. Okay. Dan dia kata explain why boiling point PH3 greater than BH3 but lower than NH3. So untuk kes macam ni kita kena tengok. Kalau kita susun, NH3 adalah yang paling tinggi, yang paling rendah adalah BH3. Seterusnya kita ada PH3 dan yang paling tinggi adalah NH3. Okay. Kamu kena identify setiap satu ni. Okay, untuk NH3, kalau kamu tengok, dia ada hydrogen bond. Hydrogen bond is stronger compared to van der Waals forces. Kalau untuk kedua-dua ni, dia ada van der Waals forces. Ini dia ada hydrogen bond, strong hydrogen bond. Yang ni dia ada van der Waals forces. Okay.
So bila hydrogen bond, confirm dia yang paling tinggi lah sebab dia strong hydrogen bond. H react with nitrogen. Okey. Tapi kalau untuk BH3 dengan PH3, kat sini dia cuma ada van der Waals forces. Tapi kenapa BH3 lower than PH3? Kita tengok kalau van der Waals force, kamu kena kira dia punya molar mass dia. Kalau perbezaan molar mass dia, beza molar mass lebih daripada 10, so kita akan discuss dari segi London forces. Maksudnya London forces, strength of London forces lagi kuat lah. Okey, kalau perbezaan molar mass lebih daripada 10. Tapi kalau beza molar mass kurang daripada 10, kita akan discuss dari segi polarity. Maksudnya polar ataupun tak polar. Kalau polar, dia ada dipole-dipole interaction, dia stronger than London forces. So kita tengok kalau untuk BH3 dia punya perbezaan molar mass dia adalah lebih daripada 10. So bila beza molar mass dia lebih daripada 10, so dekat sini kita akan tengok tentang London forces. Okey, so untuk soalan ni, kalau kamu tengok, okey. So bila beza dia lebih daripada 10, so PH3 dia akan ada strong van der Waals forces lah compared to BH3. So jadi kita akan kata yang kekuatan untuk van der Waals force dia depends kepada molar mass lah. Tapi kalau perbezaan molar mass dia kurang daripada 10, so kita akan tengok segi polar or non-polar. Okay, ini sama juga untuk example 10. Untuk example 10, dia kata why boiling point chlorine lower than bromine. So kalau tengok beza molar mass dia, sebab dua-dua ni dia kata no hydrogen bond. Then untuk vapor pressure, untuk acetone higher than ethanol sebab ethanol dia ada hydrogen bond. Untuk intermolecular forces ni kamu tengok sama ada dia ada hydrogen bond ataupun van der Waals forces. Okay, and the last one kita ada metallic bond. Untuk metallic bond kita ada properties dia, malleability, ductility, electroconductivity dan juga thermal. Dan kita nak relate boiling point, melting point untuk period 3, group 1 and group 17. So untuk metallic compound ni kita akan tengok kenapa dia punya physical property different from covalent compound. So 4 properties yang tadilah, kau boleh bagi ke 4 properties ni dan explain. Okay. Dan the last one, example 12 ni kita nak tengok different untuk melting point between group 1 and group 17. So melting point ni dia relate dengan kekuatan bonding tu. Kalau group 1 dia metal. So bila metal dia ada metallic bond. Tapi group 17 dia adalah non-metal. Okay. So bila non-metal dia cuma ada weak van der Waals forces. Okay, that's why kalau kamu tengok metallic bond is stronger compared to van der Waals forces. So bila dia lagi strong, so it need more energy to overcome the metallic bond ataupun the intermolecular forces, and that's why dia punya group 1 melting point dia lagi tinggi. Okey, so setakat ni sahaja untuk revision chapter 4. So diharapkan dapat memberi manfaat kepada kamu, dan untuk soalan yang kita tak sempat nak cover, so kamu boleh try buat soalan pasif untuk tambahkan lagi, nak kuatkan lagi kamu punya kefahaman. Okay, so good luck semua. Thank you.